tawanan yang tidak tahan disiksa, lalu menyebut nama sahabatnya. Soalan. Apakah hukum seorang tawanan yang tidak tahan disiksa oleh musuh, lalu membuka rahasia? Dia tunduk kepada musuh dan menyebut nama-nama sahabatnya yang terbabit? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Terdapat dalam kalangan tawanan yang tidak tahan disiksa dan dipaksa menyebut nama sahabatnya, lalu dia menyebutnya. Ini berlaku selepas dia dipaksa dengan teruk dan tidak tahan menghadapi kesakitan yang dikenakan oleh pihak musuh kepada dirinya. Dia tidak mampu bertahan. Dia termasuk dalam kalangan orang yang dipaksa. Dalam keadaan itu, dia begitu tertekan sehingga menuruti apa yang diinginkan oleh musuh. Akal adalah asas kepada taklif, yaitu pertanggungjawaban dan kewajiban. Allah Subhanahu wa Ta'ala membolehkan seseorang menyebut kata-kata yang membawa kepada kekufuran sekiranya seseorang itu dipaksa bertubi-tubi. Cara itu bertujuan mengelakkan diri daripada disiksa dan terus disakiti oleh musuh. Sedangkan dalam keadaan itu, hatinya berasa tenang dengan beriman. Seorang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Ammar bin Yasir, pernah menghadapi situasi itu. Tuannya memaksa beliau untuk kufur dan menyebut kata-kata pujian kepada Tuhan orang musyrikin. Pada saat itu, beliau disiksa dengan teruk sehingga beliau menyebut kata-kata kufur, memuji Tuhan kaum musyrikin, dan mencela Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau hanya menyebut kata-kata itu di bibirnya sahaya, sedangkan hati beliau mengatakan sebaliknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat Al-Quran dalam surah An-Nahl, ayat sesiapa yang kufur kepada Allah sesudah dia beriman, kecuali orang yang dipaksa kufur sedang hatinya tenang dengan iman. Tetapi sesiapa yang terbuka hatinya menerima kufur, maka atas mereka tertimpa kemurkaan daripada Allah, dan mereka pula beroleh azab yang besar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, ya Allah melepaskan umatku sekiranya mereka tersalah, terlupa, dan dipaksa. Seseorang muslim yang menghadapi keadaan itu perlu bertahan dan sabar menghadapi segala siksaan dan tujahan yang dikenakan oleh musuh kepada dirinya. Mereka perlu bersabar semampu mereka. Namun, sekiranya mereka tidak mampu bertahan, lalu menyebut nama sahabat mereka, insya Allah mereka tidak berdosa dan tidak mendapat kafarah, yaitu denda, tetapi mereka perlu memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas perlakuan yang mereka katakan dan lakukan. Memohon ampun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah perbuatan mulia. Kita tidak dituntut supaya memohon ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan itu sahaja. Bahkan dalam apa-apa keadaan sekalipun, kita perlu memohon ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawanan mogok lapar. Soalan. Apakah hukum tawanan yang berada di dalam penjara melakukan mogok lapar? Cara itu memberi kesan besar kepada pengawal penjara. Mereka pasti berpikir kembali dan membantu tawanan. Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Tawanan boleh menyelamatkan diri dengan melakukan percobaan mogok lapar. Tindakan itu berkesan kepada banduan. Ini adalah satu cara yang menyebabkan penjajah berasa marah dan bengang. Setiap perkara yang menyebabkan orang kafir berasa marah adalah perkara yang dipuji oleh syarak. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam surah Al-Fat, ayat 29, dengan keadaan yang mengagumkan orang yang menanamnya, karena dia hendak jadikan orang kafir merana dengan perasaan marah. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memberitahu para mujahidin dalam surah At-Taubah, ayat 120, dan tidaklah mereka menjejak sesuatu tempat yang menimbulkan kemarahan orang kafir, dan tidaklah mereka mendapat bahaya daripada musuh melainkan semuanya itu ditulis untuk mereka dengannya, pahala, amal yang soleh. Cara itu menyebabkan musuh berasa marah. Musuh pasti mendengar apa yang ingin diluahkan oleh tawanan. Penganiayaan dan kezaliman yang dilakukan terhadap tawanan pasti lebih didengari oleh pengawal penjara. Cara itu membantu mereka mendapatkan kembali hak-hak mereka. Perkara itu elok di sisi syarak selagi tidak membawa mudarat kepada diri sendiri. Boleh dilakukan sekiranya tidak membawa kepada kebuluran dan kematian. Seorang yang beragama Islam perlu bersabar dan bertahan ketika menanggung bebanan yang dikenakan kepada mereka. Mereka tidak boleh menyiksa diri menggunakan cara mogok lapar sehingga mengancam nyawa diri sendiri. Ini karena nyawa adalah harta yang bukan menjadi milik tawanan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah An-Nisa ayat 29, dan janganlah kamu berbunuh-bunuhan sesama sendiri. Sesungguhnya Allah senantiasa mengasihi kamu. Istri meminta talak daripada suami yang dipenjarakan. Soalan. Seorang tawanan dipenjarakan seumur hidup, yaitu dalam tempo selama 50 ataupun 100 tahun. Apakah hukum istri meminta talak untuk bercerai daripada tawanan itu?
Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Pada pandangan saya, lebih elok sekiranya istri tawanan itu menunggu sehingga suaminya kembali ke pangkuannya, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutamanya, istri para mujahidin yang berada di Palestina. Suami mereka keluar untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menentang musuh-musuh yang merampas tanah air mereka. Para istri tawanan perlu bersabar menunggu kepulangan suami mereka. Itu adalah satu bentuk tipu daya kepada musuh. Cara itu juga mampu menyalakan api kemarahan musuh kepada kaum muslimin. Pertempuran yang mereka hadapi itu mencabar kaum wanita untuk bersabar dengan keadaan suami yang ditawan, terutamanya sekiranya mereka mempunyai anak. Sekiranya wanita itu masih muda dan tidak memiliki anak, maka harus untuk dirinya meminta talak daripada suami yang dihukumkan sebagai hilang untuk selama-lamanya. Ini dibenarkan dalam sebahagian daripada mazhab, yaitu apabila suami hilang ataupun tidak pulang kepada istri selama 4 tahun ataupun lebih dengan sebab dipenjarakan ataupun dengan sebab lain. Jalan terbaik bagi menyelesaikan masalah itu adalah, suami menguji istri dengan memberi pilihan sama ada istri mau kekal bersama-sama suami yang menjadi tawanan di dalam penjara ataupun berpisah. Ini lebih baik daripada seseorang istri meminta talak dari mahkamah. Perkara itu dapat memuliakan hubungan antara sesama muslim. Tambahan pula sekiranya mereka tergolong dalam kalangan yang mempelajari agama dan mujahidin-mujahidin yang berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengikut pengetahuan saya, wanita-wanita Mesir adalah golongan istri yang penyabar. Mereka sanggup menunggu suami, walaupun selama 10 ataupun 20 tahun, sehingga suami mereka dibebaskan dari penjara. Mereka tidak mau meminta talak daripada suami mereka meskipun dipaksa oleh ahli keluarga dan kaum kerabat terdekat. Mereka setia menanti kepulangan suami. Kadangkala, terdapat juga dalam kalangan istri yang tunduk dengan kehendak keluarga, lalu meminta cerai. Selepas itu, dia berkahwin dengan suami baru. Apabila suasana politik negara berubah, suaminya dibebaskan dari penjara. Ini menjadi masalah kepada istri. Lebih-lebih lagi sekiranya mereka memiliki anak perempuan. Haji untuk tawanan. Soalan: adakah kita boleh melaksanakan ibadat haji untuk orang yang ditawan? Ataupun kita perlu meminta keizinan terlebih dahulu daripada tahanan itu? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Ibadat haji adalah kewajiban terhadap setiap individu. Seseorang itu perlu melaksanakan haji dengan diri dan tubuh badan sendiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah An-Najm, ayat 39, dan bahwa sesungguhnya tidak ada untuk seseorang melainkan apa yang diusahakannya. Tetapi, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mulia, Maha Baik, dan selalu melimpahkan rahmat-Nya kepada hamba-hambanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kelonggaran kepada hambanya dalam ibadat-ibadat tertentu, untuk dilaksanakan oleh orang lain. Ibadat haji boleh dilaksanakan oleh orang lain ketika seseorang muslim itu tidak mampu melaksanakannya, sama ada dia meninggal ataupun sakit, ataupun dia memang tidak berkemampuan. Keadaan itu khusus untuk mereka yang memiliki harta dan mampu melaksanakan haji, tetapi dia tidak sempat melaksanakan haji, lalu ditimpa musibah. Allah Subhanahu wa Ta'ala membolehkan ibadat haji dilaksanakan oleh ahli keluarga lain bagi melepaskan muslim itu daripada tanggung jawab yang sepatutnya dilaksanakannya sebagai seorang muslim. Banyak hadits syahih menyebut perihal ini. Orang yang tidak berkemampuan dalam melaksanakan ibadat haji seperti orang yang sudah meninggal. Selain itu, orang tua yang tidak mampu melaksanakan haji karena tidak mampu melakukan beberapa perkara tertentu seperti menaiki kereta dan kapal terbang. Dia juga tidak menunaikan rukun-rukun haji seperti berjalan, mampu melontar batu, membawa bebanan. Orang yang mengalami sakit teruk dan sukar untuk kembali pulih juga termasuk dalam golongan itu. Contohnya orang yang lumpuh, kebiasaannya sukar untuk dia pulih kembali. Golongan yang ditahan di dalam penjara tidak termasuk dalam golongan itu. Mereka perlu menaruh harapan supaya mereka dibebaskan. Setiap perkara itu pasti berulang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Ali Imran, ayat 140, dan FFW adalah keadaan hari-hari. Kami gilirkan antara sesama manusia, kita wajib menaruh harapan yang tinggi pada hari esok. Kita juga perlu percaya, kemenangan itu pasti muncul. Kita tidak boleh berputus asa. Allah SWT memberitahu dalam surah Yusuf, ayat 87, sesungguhnya tidak berputus asa daripada rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Sekiranya kita ingin mengiaskan keadaan tawanan tadi kepada keadaan orang tua ataupun orang yang sudah lama jatuh sakit dan tidak mempunyai harapan untuk sembuh, maka kias atau perbandingan itu tidak kena pada tempatnya. Bahkan ia tidak sesuai, tidak betul. Hak tawanan kepada orang Islam. Soalan: apakah hak orang Islam kepada tawanan? Apakah yang perlu kita lakukan bagi membantu tawanan?
Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Umat Islam wajib berusaha semampu mungkin bagi membebaskan tawanan-tawanan yang berada di dalam penjara. Umat Islam perlu melakukan apa-apa sahaja bagi membebaskan orang mukmin yang ditahan di dalam penjara. Antaranya, berperang dengan musuh Islam daripada kalangan orang kafir dan sebagainya. Sekiranya musuh meminta kita supaya melepaskan tawanan mereka, kita perlu menukar tawanan perang mereka dengan tentara kita sebagai tebusan. Sekiranya mereka menginginkan tebusan dalam bentuk harta, kita perlu memenuhi permintaannya sehingga orang Islam yang dijadikan tebusan dapat dibebaskan. Imam Qurtubi menyebut dalam kitab tafsir beliau. Imam Malik berkata, ya umat Islam wajib membebaskan tawanan perang, meskipun terpaksa mengeluarkan semua hartanya. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu berkata, ya aku lebih suka membebaskan seorang pemuda Islam yang berada di tangan orang kafir daripada seluruh semenanjung tanah Arab. Pemimpin perlu berusaha semampu mungkin bagi membebaskan tawanan yang ada di tangan musuh. Mereka perlu membebaskan tawanan walau dengan menggunakan apa cara sekalipun. Antaranya, mereka boleh mengadakan rundingan dengan musuh bagi membebaskan tawanan yang ditahan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah An-Nisa ayat 75, dan apakah yang menghalang kamu, maka kamu tidak mau berperang pada jalan Allah, bagi menegakkan agama Islam, dan bagi menyelamatkan orang-orang yang tertindas daripada kaum lelaki, perempuan dan kanak-kanak, yaitu mereka yang selalu berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, keluarkanlah kami dari negeri. Maka, ini, yang penduduknya, kaum kafir musyrik, yang zalim, dan jadikanlah untuk kami daripada pihak MU seorang pemimpin yang mengawal keselamatan agama kami, dan jadikanlah untuk kami daripada pihak MU seorang pemimpin yang membela kami daripada ancaman musuh. Hukum membebaskan tawanan Islam yang ditahan adalah fardu kifayah terhadap semua umat Islam. Mereka tidak boleh dibiarkan begitu sahaja di tangan musuh-musuh Islam. Dalam hadits syahih ada menyebut, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, berilah makan kepada orang yang lapar, cukupkan hajat orang yang berhajat, dan ziarahi saudaranya yang sakit. Sekiranya orang Islam tidak mempunyai cara terbaik bagi melepaskan tawanan yang berada dalam genggaman musuh, mereka perlu berdoa dan mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin perlu berdoa dalam sholat mereka dan membaca kunut nazilah ketika mereka bersendirian. Ketika dalam peperangan, sewaktu beberapa orang mukmin ditahan oleh kaum Quraisy, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berterusan membaca doa itu sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan kafir Quraisy.